You can actually eat it. Oh. Oh, really? In a past. It's just like a salad. Oh. People used to cook it, mixing with flour dough. This is like a bird neck. Yeah. Like bush. Bush, yes. Yeah. We stayed in Yurt in Karakul Lake. In Kashgar. Kashgar, same. Yeah, Kashi. Same. But it's Kyrgyz people. Okay, this is Kazakhs. This is Kazakh. Kazakh. In over there is Kyrgyz. Oh, I'm going to go Apa dia? Ajak makan. Musliman ba? Ya. Cakap. Sekarang kami di Karak. Tianchi. Tianchi Lake. Nampak? Dia macam hot. Macam, kan you pasang dia orang suka buat. Macam kita wonder lah macam dia nak buat. Pagunan nak letak bumbu, nak angkat. Nak simen. Tempat betapa lah tu. Jom. Nampak sini.